Tu guna anjing tu, benda lah. Weh, lari dia pun. Lari dia pun. Jadi hati tu. Apa yang nak? Habis lah. Wah, ini pasu nak jauh tu. Habis lah. Habis lah. Letak tu lah. Punya peruk lah. Tepat sangat tadi. Kalau kena weh. Cakap mati lah sana. Kai tu lor, dah nak clear tabah lah. Oh, dia tu ni lah. Itu putih tengok. Tari barang mana kadai. Dia tak kasi. Eh, ini merah cukup takut. Cuy. Besar saja. Oh, bodoh. Tengok ni. Tu awi tu tembok anjing merah ni. Tak boleh. Dia tokat. Anjing tu mana? Lolah. Oh, dah habis. Tengok, tengok. Tengok, tengok. Belajar dulu balik dah masuk.